Sebuah kapal perusuh seberat 5,000 tan milik Korea Utara telah terbalik ketika pelancaran di tapak pembinaan kapal Chongjin pada 21 Mei 2025. Insiden ini seterusnya dengan pantas menjadi bahan jenaka antarabangsa di mana menunjukkan kegagalan teknikal sebuah negara yang sering dibayangi kekuatan ketenteraan. Tetapi di sebalik kegagalan ini, tersembunyi satu persoalan yang jauh lebih membimbangkan. Bagaimana kapal sebesar ini boleh dibina dalam masa kurang setahun? Dan kenapa rupa kapal itu hampir sama dengan kapal perang Rusia jenis Grigorovich? Kapal ini dinamakan Kangkon dan ia dilengkapi dengan sistem pelancar peluru berpandu, berkemampuan nuklear, radar canggih dan dianggap permulaan kepada armada laut strategik Korea Utara. Tetapi, insiden pelancarannya yang gagal ini hanyalah satu babak awal dalam sebuah naratif yang lebih kompleks, iaitu tentang kerjasama senyap antara Pyongyang dan Moskow dalam pengaruh tentera di perairan Pasifik. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat mengenai kapal perang baru Korea Utara yang mungkin memalukan tapi mengancam dunia. Teruskan menonton. Dapatkan akses video eksklusif dan video terbaru dari APHD Channel dengan menyertai membership. Tekan link di bawah dan pilih eksklusif video. Terdapat lebih banyak dokumentari yang menarik di sini. Pada pagi 21 Mei 2025, di tapak pembinaan kapal Chongjin, Korea Utara secara rasminya melancarkan sebuah kapal perang terbaru, Kangkon, iaitu kapal perang kedua di mana dikatakan mampu mengubah haluan strategik negara itu di laut. Tetapi sebaik sahaja diluncurkan dari slipway, sesuatu yang tidak dijangka telah berlaku. Bahagian belakang kapal telah menjunam ke dalam air terlebih dahulu, manakala bahagian hadapan masih berada di atas darat. Dalam beberapa saat, kapal itu hilang imbangan dan akhirnya terbalik, menyebabkan sebahagian besar badannya tenggelam dalam air cetek. Ini menjadikan saat kegagalan pelancaran paling memalukan dalam sejarah ketenteraan moden Korea Utara. Beberapa hari kemudian, media rasmi Korea Utara tidak menyebut langsung berkaitan insiden ini. Namun imej satelit dan laporan dari sumber risikan membuktikan kebenaran, iaitu kapal perang utama mereka karam sebelum sempat berlayar. Dan yang pasti, pemimpin mereka, Kim Jong-un, dilaporkan sangat marah di atas kejadian ini. Beberapa pegawai kanan, termasuk ketua jurutera, telah ditahan. Sementara pihak berkuasa menyifatkannya sebagai kecuaian jenayah dan melancarkan siasatan dalaman penuh. Dari pandangan luar, Kangkon dilihat menyerupai kapal perang moden yang dibina oleh kuasa besar dunia. Saiznya yang besar, reka bentuknya angkuh dan bentuk keseluruhannya menunjukkan bahawa kapal ini bukan direka untuk bertahan tetapi untuk menyerang. Inilah antara aset ketenteraan paling canggih yang pernah diperkenalkan oleh Korea Utara. Difahamkan kapal ini memiliki berat sekitar 5,000 tan di mana menjadikannya antara yang terbesar pernah dibina oleh negara itu. Di bahagian hadapan, ia dilengkapi dengan meriam utama berkaliber besar dipercayai 127 mm iaitu senjata standard untuk kapal perusuh generasi baru. Struktur tengahnya menempatkan sistem pelancar menegak atau vertical launch system, sistem yang lazimnya hanya terdapat pada kapal perang berteknologi tinggi milik Amerika Syarikat, Rusia dan China. Di atas menara kawalan pula terpasang sistem radar berpancaran fasa, sejenis radar moden yang mampu mengesan dan menjejak sasaran dari pelbagai arah secara serentak. Namun yang paling membimbangkan bukanlah saiz atau penampilannya, tetapi keupayaan kapal ini untuk membawa peluru berpandu berkemampuan nuklear, sama ada jenis balistik jarak dekat atau peluru berpandu jelajah. Dari konfigurasi senjata dan sistemnya, ramai penganalisis percaya bahawa Kangkon direka untuk membawa pertempuran jauh ke tengah laut dan jika perlu akan menjadi platform pelancaran serangan nuklear dari laut. Jika dilihat dalam dunia ketenteraan, ini bukan kapal biasa. Ini boleh dianggap sebagai ancaman bergerak. Dan bagi sebuah negara seperti Korea Utara yang sebelum ini hanya memiliki keupayaan laut yang terhad, kelahiran kapal seperti ini menandakan satu perubahan besar dalam strategi, iaitu dari pertahanan pantai kepada penguasaan lautan. Bagi ramai penganalisis, kapal perang Kangkon ini kelihatan terlalu moden untuk sebuah negara yang selama ini dikekang oleh sekatan ekonomi dan teknologi. Ia dibina hanya dalam masa kurang setahun dengan dilengkapi sistem persenjataan kompleks dan radar berteknologi tinggi di mana ia sesuatu yang agak luar biasa bagi Korea Utara. Maka timbul satu persoalan yang tak dapat dielakkan. Adakah Korea Utara membina kapal ini sendiri atau ada kuasa besar lain yang membantu mereka? Oleh itu, beberapa penganalisis ketenteraan mula membuat perbandingan terhadap kapal ini. Jika dilihat dengan teliti, reka bentuk kapal ini hampir seiras dengan kapal fregat jenis Grigorovich milik Rusia.
Bahagian atas kapal, susunan radar dan bentuk sistem senjatanya kelihatan sangat mirip dengan kapal perang buatan Rusia, seolah-olah diambil terus daripada pelan asal mereka. Laporan eksklusif daripada Wall Street Journal mendakwa terdapat kerjasama rahsia antara Korea Utara dan Rusia. Ketika Rusia berdepan kekangan senjata akibat perang di Ukraine, Korea Utara dilaporkan telah menghantar peluru artileri dan roket kepada Rusia. Sebagai balasan, Pyongyang mungkin menerima akses kepada teknologi ketenteraan termasuk sistem kawalan tembakan, rekaan kapal dan komponen radar. Gambar satelit juga menunjukkan perubahan mendadak pada struktur tapak pembinaan kapal di Chongjin, seolah-olah berlaku peningkatan mendadak dalam kapasiti pembinaan. Sebenarnya, ia sesuatu yang sukar dicapai tanpa bantuan luar. Walaupun begitu, di atas kertas, tiada bukti rasmi menunjukkan penghantaran terus dari Rusia. Namun dalam dunia ketenteraan, kerjasama seperti ini biasanya jarang berlaku secara terang-terangan. Kehadiran kapal Kangkon memberi bayangan bahawa Korea Utara kini tidak lagi bergerak secara sendirian. Mereka mungkin sedang membina keupayaan lautnya dengan dorongan daripada satu kuasa besar lain yang juga sedang mencabar kedudukan Amerika Syarikat di pentas global. Di negara seperti Korea Utara, senjata bukanlah sekadar alat pertahanan, tetapi mereka menganggapnya sebagai simbol kekuatan. Walaupun ramai melihatnya sebagai alat propaganda untuk menakutkan musuh di luar sempadan, hakikatnya kekuatan pertahanan juga digunakan untuk menanam rasa takut dan memperkukuh kesetiaan dalam kalangan rakyat sendiri. Walaupun pelancaran pertamanya gagal, Kangkon tetap diraikan dalam siaran rasmi Korea Utara selepas berjaya dilancarkan semula kali kedua dan digambarkan sebagai kejayaan maritim terbesar negara itu. Ketika media antarabangsa menyiarkan gambar kapal yang hampir tenggelam, media tempatan pula menunjukkan rakaman Kim Jong-un berdiri di atas geladak kapal dengan senyuman bangga di mana memberikan isyarat bahawa negara itu sedang mara ke hadapan. Dalam dokumentari yang disiarkan untuk tontonan rakyat, kapal ini digambarkan sebagai lambang kebangkitan maritim Korea Utara, seolah-olah ia setanding dengan armada Amerika Syarikat. Di negara ini, apa yang disiarkan kepada umum bukan hanya untuk dilihat, tetapi dibuat untuk dipercayai, terutama rakyatnya. Kapal seperti Kangkon mungkin belum diuji secara menyeluruh dan besar kemungkinan ia belum benar-benar bersedia untuk menghadapi pertempuran sebenar. Namun dalam sistem seperti Korea Utara, keberkesanan sesebuah senjata tidak semestinya diukur melalui ujian medan atau kemampuan taktikal. Sebaliknya, kehadiran fizikalnya sahaja sudah cukup untuk menyampaikan mesej bahawa negara ini masih berupaya membina kekuatan yang ditakuti. Dalam dunia ketenteraan, kegagalan selalunya dilihat sebagai kelemahan. Tetapi di Korea Utara, kegagalan bukanlah pengakhiran, tetapi ini adalah permulaan kepada naratif baru. Kapal Kangkon mungkin terbalik semasa pelancarannya, tetapi hanya beberapa minggu kemudian, ia bangkit semula, dilancarkan kembali dan diraikan sebagai lambang kejayaan.